السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي أمي وعلى أزواجه وزرياته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد عبدك ورسولك نبي أمي وعلى أزواجه وَزُرِّيَّاتِهِ كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أن برحمة الله سبحانه وتعالى Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala kita bertemu di Baitul Ilmi ni buat kali pertama seingat saya, saya sebab saya tak, tak pernah sampai ke sini lagi. Okay? Jadi kita cuba kongsi sedikit sebanyak maklumat kita mudah-mudahan kita mendapat sedikit sebanyak faedah dan mudah-mudahan majlis yang kita berkumpul pada hari ini dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahabat-sahabat uh, minta untuk kita cerita sedikit berkaitan dengan perang ataupun perjanjian Hudaibiyah. Jadi mungkin kita boleh ulas sedikit sebanyak tentang Hudaibiyah. Sebab saya ingat saya pun tak nak panjangkan kuliah. Sebab uh, tak apa kau sihat semua ni kita kita cuba ringkaskan cerita sedikit sebanyak tentang perjanjian Hudaibiyah pada hari ini. Baik. Hadirin yang dirahmati Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita tahu Nabi berdakwah di Mekah untuk 13 tahun. Setelah itu baginda berhijrah ke Madinah. Dengan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Nabi berhijrah ke Madinah kerana izin dan juga perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Madinah ini dari Mekah perjalanannya lebih kurang 500 km yang zaman dahulu dalam keadaan tidak ada kenderaan, tak ada kereta dan sebagainya, maka perjalanan 500 km lebih ini mengambil masa 9 hari. Itu yang bahasa Melayu kita panggil marhalah. Kalau ikut mazhab Syafi'i, kan? Orang boleh jamak dan juga kasarkan solat apabila perjalanan dia melebihi dua marhalah. Jadi dua marhalah adalah merujuk kepada dua hari, dua malam perjalanan. Jadi antara Mekah dan juga Madinah adalah 9 ataupun 10 hari perjalanan. 9 marhalah. Perjalanan dengan unta lah zaman itu. Jadi Nabi SAW berhijrah daripada Mekah menuju ke Madinah. Dan Nabi mengasaskan sebuah negara di Madinah. Bila Nabi hijrah tempat itu namanya Yathrib. Dan tempat itu penuh dengan pemusuhan. Orang hidup dalam keadaan struggle. Kira macam Malaysia lah, lebih kurang macam Melayu dengan Cina. Dia hidup dalam keadaan struggle. Hidup dalam keadaan saling berburuk sangka. Kaum-kaum di Madinah berburuk sangka. Orang Yahudi mengambil manfaat. Sebab apa? Sebab Yahudi menguasai ekonomi di Madinah. Pasar dikuasai oleh, Madun, uh, oleh orang Yahudi. Aus dan Khazraj, bila mereka bergaduh, Yahudi tidak ada sebarang pihak yang mencabar mereka. Yahudi menjual senjata di pasar mereka dapat keuntungan. Ini ini prinsip hidup. Yahudi dia tak ambil tahu politik apa nak jadi, apa menyapa saya. Apa nak bergaduh ke, apa nak bertengkak ke, apa nak bermusuh ke, apa nak jadi penguasa ke, apa menyapa saya. Yang penting, ekonomi negara dipegang oleh Yahudi. Jadi, apabila Nabi SAW berhijrah ke Madinah, banyak handphone bunyi. Satu ikamnya. <laughs> Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Nabi membentuk umat yang bersatu Aus dan juga Khazraj. Mereka bersatu. Dan setelah itu berkembanglah dakwah di mana awal-awal Allah benarkan mereka untuk berperang untuk menuntut bela. Ha? Udhina lil ladzina bi annahum dhulimu. Kami izinkan kepada orang-orang yang Apa kata kita masing-masing offkan telefon. Jadi lebih lebih tidak diganggu sebab jadi asalnya Allah benarkan mereka perang kemudian Allah perintahkan mereka untuk berperang sehingga akhirnya Allah perintahkan mereka untuk memerangi sesiapa sahaja yang tidak menerima dakwah ala kulli hal cerita kita bukan pasal perang kali kita boleh cerita apa yang berlaku adalah pada tahun ke-7 Hijrah. Satu peristiwa besar ataupun tahun ke-6 Hijrah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi. Nabi tidur, Nabi mimpi yang baginda dan juga para sahabat mereka kembali semula ke Mekah. Tuan-tuan kena faham konteks zaman tu. Dia sama macam orang yang 6 tahun dia tinggalkan negara dia. Sama macam kita tuan-tuan hantar anak-anak pergi belajar 6 tahun tak balik. Mereka rindukan tempat asal mereka. Mereka nak balik ke Mekah. Mereka rindu suasana di Mekah. Tuan, tuan Mekah tak sama macam kampung kita. Mekah ada Baitullahil Haram. Kita yang pergi melawat Mekah, kita rindu nak balik. Kampung kita yang tak ada apa, ada pantai dengan kedai kopi Cina pun, kita rindu nak balik. Apatah lagi orang yang mereka meninggalkan Baitullahil Haram. Mereka meninggalkan Kaabah. Kaabah dimuliakan sejak sebelum zaman Islam. Jadi mereka rindu nak balik. Sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi bahawa mereka kembali semula ke Mekah. Allah sebut dalam surah Al-Fath, laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq latadkhulunnal masjidal haram insyaallah amina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu. Allah Subhanahu wa taala membenarkan mimpi rasulnya. La tadkhulunnal masjidal haram. Kamu semua nanti akan memasuki Masjidil Haram. Insya-Allah aminin. Dengan izin Allah dalam ataupun dengan kebenaran Allah dalam keadaan aman. Muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Nabi nampak dalam mimpi Nabi Sebahagian daripada kamu akan mencukurkan kepala kamu Sebahagian yang lain akan memendekkan rambut kamu La takhafun Kamu masuk itu dalam keadaan kamu tak takut Jadi apabila turun ayat ni Nabi SAW sampaikan kepada para sahabat Kita ni akan masuk ke Mekah Kita akan kembali ke Mekah untuk menunaikan Umrah Jadi pada tahun ke-6 Hijrah Bulan Dhul Tuan-tuan, ni sirah kita kena faham. Nabi pergi Umrah empat kali. Nabi sepanjang duduk di Madinah, Nabi balik ke Mekah empat kali. Bila Nabi balik, satu tahun ke enam hijrah yang kita nak cerita ni. Nabi sampai tak Mekah? Tak, Nabi tak sampai. Separuh jalan, Nabi ditahan, Nabi diminta untuk balik. Di mana? Di Hudaybiyah. Tahun ke enam hijrah. Bulan Dhul Lepas tahun, tahun ke tujuh, Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi sekali lagi ke Mekah untuk menunaikan umrah. Ini namanya umrah apa? Umrah qada. Ha? dalam kitab sirah dinamakan umrah qada. Qada maksudnya ganti. Bangkit subuh lambat kita qada solat subuh. Tahun ke-6 Nabi dihalau balik tak boleh buat umrah, tahun ke-7 Nabi pergi umrah qada. Tahun ke-8 Nabi pergi perang. Tapi dalam perjalanan balik perang Nabi lalu Mekah, Nabi tunaikan umrah Jiranah. Nabi masuk daripada kawasan Ja'ranah. Itu tahun ke-8. Juga Dhul Ka'idah. Tiga kali Dhul Ka'idah. Tahun ke-9, Nabi masuk ke Mekah untuk menunaikan haji. Tahun ke-9, Hijrah. Bulan apa? Bulan Dhul Hijrah lah. Dhul Ka'idah kalau haji kacau. <laughs> Ini baru punya madhab. Jadi, empat kali Nabi pergi Umrah. Jadi, tentu kau nak ikut sunnah Nabi SAW. Nampak seolah-olah setiap tahun Nabi cuba pergi Mekah sekali ya. Start daripada tahun ke-6 Nabi pergi, tahun ke-7 Nabi pergi, tahun ke-8 Nabi pergi, tahun ke-9 Nabi pergi. Boleh tak pergi lebih daripada sekali dalam setahun? Boleh, tak ada masalah. Boleh pergi lebih. Cumanya Imam Malik ada fatwa yang mem yang memekruhkan mem perbuatan itu. Sebab pergi umrah ni dia, ni saya malas ni saya duduk pikir tadi nak kutubah sejam je. Dia cerita dia tak masuk lagi. Cerita Umrah lah pula. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi setahun sekali. Jadi sebab itu Imam Malik rahimahullah mengatakan yang pergi lebih daripada sekali makruh. Sebab apa? Sebab bila kita pergi umrah, kita perlukan bekalan. Bila kita perlukan bekalan, kita sediakan banyak benda. Perjalanan kita susah, duit ringgit kita sediakan dan sebagainya. Jadi kalau kita tak pergi umrah, kita boleh buat benda lain lah. Jadi kalau kalau kita banyak duit, apa perlu kita buat? Pergi umrah setahun sekali. Selain daripada tu, bantu orang lain orang miskin dan sebagainya. Tapi beza dengan saya lah. Saya duduk di tempat yang kalau saya nak pergi umrah saya start motor saya pergi je. Ya? Jadi perbekalan tak sesusah macam tuan-tuan di sinilah. Ala kulli hal itu satu. Yang kedua, boleh tak boleh kita pi umrah sekali? Kita nak buat umrah 7 tujuh kali. Ataupun lapan kali. Ataupun empat kali. Jawapannya, boleh. Umrah kita sah. Tak ada masalah. Kalau kita duduk di dalam tanah haram, apa kita nak buat untuk mekat? keluar daripada tanah haram. Ulama madhab syafi'i mereka bahas apa tempat yang paling baik untuk pergi. Sebahagian mereka kata pergi ke Masjidil Aisyah. Nabi benarkan Aisyah pergi ke situ. Sebahagian orang kata pergi ke Ji'rana. Nabi masuk daripada Ji'rana. Sebahagian orang kata pergi ke Hudaibiyah. Sebab tahun ke-6 Nabi datang daripada Hudaibiyah. Tapi yang penting boleh. Kalau duduk di Mekah nak keluar masuk 3 4 kali tak ada masalah. Mana yang paling afdal? Yang paling afdal satu perjalanan satu umrah. Sebab apa itu afdal? Sebab itu dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Tentu ini benda yang kita kongsi sama-sama kita. Apa makna afdal? Makna afdal Nabi buat ataupun Nabi suruh itu makna afdal pada kita. Ada orang kata benda ni pahala banyak, benda ni perlu dibuat, tak payah tinggal, benda ni kena berterusan. Kita kata tunggu sat, stop dulu. Nabi buat tak? Nabi buat kita kata afdal. Jadi dalam kes ni kita kata yang paling afdal satu perjalanan satu umrah. Ada kes di mana Aisyah radhiyallahu anha minta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bila datang dia dalam keadaan haid. Orang lain sempat buat umrah lepas tu buat haji, dia buat sekali je. Jadi dia minta izin dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi sama macam orang lain. Nabi pun benarkan Aisyah, Aisyah pun keluar niat di Mekah dan masuk semula ke Mekah. Baik. Itu umrah Nabi. Ha? Empat kali Nabi pergi ke Mekah sepanjang duduk di Madinah. Pada tahun ke-6 Hijrah, apabila Nabi SAW mimpi, Nabi beritahu kepada para sahabat yang aku mimpi kita masuk ke Mekah. Aku lihat dalam mimpi aku, sebahagian daripada kita, kita buat umrah, kita cukurkan kepala, sebahagian yang lain akan pendekkan rambut mereka. Lalu para sahabat pun seronok pada ketika itu. Tuan-tuan bayangkan, 6 tahun mereka tinggalkan negara mereka, mereka tak balik ke negara mereka. Lalu Nabi beritahu kita akan balik, sahabat seronok. Dan mereka menyiapkan rombongan, sebahagian ulama kata 1400 orang. Sebahagian ulama kata 700 orang. Ada ulama kata 1000 orang. Tak pentinglah, yang penting bilangan yang besar. 70 ekor unta. Sebahagian daripada mereka mereka bawa binatang sembelihan. Ini sunnah yang Nabi buat. Nabi bawa daripada Madinah binatang untuk disembelih ke Mekah. Ha oh, tuan-tuan jangan bawa pi haji bawa binatang kacau. Isi kambing, Duk sebelah kambing macam-macam nak pergi terbang. Cuma sunnah Nabi Nabi bawa. Jadi Nabi berjalan pada tahun ke-6 Hijrah menuju ke Hudaybiyah untuk menunaikan umrah. Bila Nabi keluar, Nabi keluar menuju ke Hudaybiyah, mula perjalanan. Nabi sampai berita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid Al-Walid dia siapkan tentera untuk tahan orang Islam daripada masuk Mekah supaya orang Islam tak masuk Nabi tanya kepada para sahabat apa kita nak buat dan sebahagian riwayat disebutkan Nabi tanya kepada Abu Bakar apa kita nak buat dia tahan kita kita nak ikut jalan ni ataupun jalan lain Abu Bakar radhiyallahu anhu bagi tahu kat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita datang perjalanan kita ini bukan untuk perang dan kita dah lama dah perang dengan Quraisy ni maksudnya kita kalau lari pun orang tak kata kita takut dah sebab kita dengan Quraisy ni tak ada apa. Kita dah lawan dengan dia berkali-kali dah. Tapi perjalanan ini yang kita mai kali ni bukan untuk kita nak perang. Kita mai tujuan kita untuk menunaikan umrah. Kita ikut jalan lain, hindari tentera itu. Kalaulah katakan misal kata uh, dipermudahkan urusan kita masuk ke Mekah kita masuk. Kalau mereka tahan kita kita lawan dengan mereka. Lalu Nabi ikut pandangan Abu Bakar, Nabi ikut jalan lain sehinggalah mereka berjalan elok daripada tentera Khalid sampailah di satu kawasan yang hampir dengan Hudaybiyah bila dekat dengan Hudaybiyah unta yang ditunggang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Qaswa unta tu duduk bila unta tu duduk orang kata khalaatil qaswa qaswa ni dia telah berhenti dia telah malas dia dia dah orang kata nampak macam alamat tak baguslah kan? unta ni berhenti bila Nabi sallallahu alaihi wasallam lihat unta Nabi yang berhenti Nabi kata habasah alladhi habas alfil dia qaswa ni ma khalaatil qaswa qaswa ni bukanlah dia malas bukanlah dia berhenti tetapi habasah habisul fil habisul fil dia telah ditahan oleh tuhan yang telah menahan tentera bergajah dahulu maknanya nabi cerita kat para sahabat yang unta ni berhenti Allah pilih dia untuk berhenti Allah telah menahan dia untuk berhenti di sini bukan dia malas bukan dia tak mau jalan Nabi berhenti bersama dengan para sahabat. Bila Nabi berhenti di situ, para sahabat mengadu ya Rasulullah, kita duduk di tempat yang tak ada ayam. Kita duduk di tempat yang gersang, bumi yang gersang. Minuman tak ada. Lalu Nabi SAW, alaihi wasallam, Nabi keluarkan panah baginda. Nabi bagi panah kepada sahabat, Nabi suruh mereka pacakkan di perut bumi. Bila mereka pacakkan panah itu, maka keluarlah air daripada panah itu yang mana semua orang minum sehingga mereka hilang dahaga, sehingga mereka kenyang. Subhanallah, ini mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan saya cerita ni nak bagi nampak dia punya cerita sikitlah tuan, -tuan boleh balik, balik tengok dalam sahih bukhari Imam Bukhari ceritakan tentang perjanjian Hudaibiyah dengan dengan agak detail juga. Jadi bila Nabi sampai di situ Quraisy menghantar seorang utusan yang bernama Budail bin Waraq datang jumpa Nabi di kawasan Hudaibiyah. Budail bagi tahu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Quraisy ni takkan bagi hang masuk ke Mekah. Mereka akan tahan kau, mereka akan perang dengan kau. untuk pastikan kau tak masuk ke Mekah. Apa jawapan Nabi? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada Budail, "Kami datang bukan untuk perang." Dan sedangkan Quraisy ini adalah satu kaum yang telah digigit oleh peperangan. Maksudnya bila mereka telah rugi disebabkan oleh perang. "Kami datang bukan untuk perang." "Kami datang kerana kami nak masuk menunaikan umrah." Tonton, Hudaybiyah ni dah dekat dah dengan Mekah. Jadi kita kami nak masuk menunaikan umrah lalu kami keluar. Kalau mereka benarkan kami masuk dan kami keluar maka itu telah memadai. Kalau orang nak ikut aliran kami, agama kami orang boleh ikut. Kalau kata Quraisy nak mengikut agama kami terpulang kepada Quraisy. Mereka boleh ikut kami. Tapi kata Nabi, wa in hum fa wallazi nafsi bi yadihi la uqatilannahum ala amri hadha hatta tanfaridu salifati wala yamfidanna amrullah. Nabi kata, tapi kalau kamu tahan aku, maka aku akan memerangi kamu di atas urusan ini. Sehingga aku tinggal berseorangan. Sehingga sampai aku seorang, ya, tak ada orang lain, aku akan perang dengan kamu. Dan aku akan menyempurnakan urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi bagi dua pilihan. Hampa bagi aku masuk, aku masuk. Hampa tak bagi aku masuk, aku lawan dengan hampa sampai aku tinggal seorang. Ya. Dan aku akan sempurnakan urusan Allah. Budail bin Waraqah dia dengar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia balik ke Mekah. Balik ke Mekah, dia bagi tahu orang Mekah. Hampa nak dak aku cerita kat hampa apa yang berlaku kepada Muhammad. Anak-anak muda yang gangster-gangster gangster muda di Mekah ni, kaki-kaki gaduh, taiko-taiko ni. Apa orang kata? Kepala-kepala gangster ni semua kata kami tak mau dengar. Kita lawan dengan Muhammad, kita perang dengan depa. Yang geng-geng muda ni kira nak gaduh. Yang orang-orang tua Quraisy depa dah letih dah bergaduh. Kepala-kepala kepala besar perang Quraish Dia pada letih Sepanjang hidup mereka bergaduh Daripada perang Uhud, perang Badar bergaduh Tak berhenti dengan tentera Muhammad Yang muda-muda dengan dok panas baran. Berkata kita gaduh Orang-orang tua Quraish kata sabar saat Jangan gaduh kita dengar apa kata Muhammad Mereka tanya kepada Budail Apa Muhammad nak? Budail kata Muhammad bagi ke Ampah dua pilihan Ampah bagi mereka masuk Oh lah cakap pinang sedap sikit Ampah bagi mereka masuk buat umrah Mereka masuk mereka balik Ampa tak bagi mereka buat umrah, mereka akan lawan. Quraisy pada ketika itu, mereka hantar utusan yang kedua yang bernama uh, Urwah bin Mas'ud. Urwah ni dia tanya kepada Quraisy, "Ampa tahu kan aku ni orang yang tidak pernah memungkiri dan sebagainya, orang mempercaya, orang hantar dia untuk berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam." Urwah bin Mas'ud bila dia mai kat Nabi, dia pun apa nama Ruah bin Mas'ud bila jumpa Nabi dia datang berNabi Nabi dia bagi bagi tahu benda yang sama Ha? bagi beritahu Quraish takkan bagi kamu masuk Kamu jangan masuk berperang Tapi Uruh ada tambah satu perisa baru Apabila Uruh jumpa Nabi SAW Tadi budai dia tak cakap benda ni Sekarang Uruh kata Hal sami'ta bi ahadin minal Arab Ijtaha ahlahu qablak Arwah bin Mas'ud tanya Wahai Muhammad Pernah tak engkau dengar dalam sejarah Arab Jahiliyah ini ha? Arab Quraisy ini Pernah engkau dengar tak seorang daripada Quraisy Yang membunuh saudara mereka Engkau pernah dengar tak itu berlaku Tuan-tuan Quraisy ni bukan macam kita Kita anak adik Kita jaga anak masing-masingnya Anak menakan kita pun kita buat tak tahu Keluarga kita yang jauh kita buat tak tahu. Tapi Quraisy dia satu bangsa yang keluarga itu mereka boleh perang sebab keluarga. Ini Quraisy. Pada dia kerana mempertahankan keluarga dia dia boleh pergi perang. Sebab itu Nabi Nabi, Nabi lawan dengan Asabiyah. Sebab hidup Quraisy dengan Asabiyah. Keluarga dia dia jaga betul. Tak boleh siapa kacau. Betul ke tak betul ke itu urusan kedua. Tapi keluarga dijaga. Tapi uruh ni dia tersilap sebab dia tak melihat sejarah perjalanan perang. Yang mana dia tak melihat bagaimana orang yang bersama dengan Nabi ni mereka telah membunuh sanak saudara mereka sendiri kerana agama. Lalu dia kata, Wahai Muhammad, hmm. hang pernah dengar dah ada di kalangan Quraisy yang membunuh saudara dia sendiri? Abu Bakar radhiyallahu anhu pada ketika itu. Abu Bakar duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Bakar, "Imsus Badarallat" Anahnu nafirru anhu wa nada'uhu Tahu, bakal guna perkataan yang kasar sikit eh. Dia apa? Uh, saya tak tahu nak translate macam mana lat, Lata ni nama Tuhan kepada Quraisy Tokong dia uh, Abu Bakar kata Hampi isap Lata punya Marah ha? Lah. Memang Abu Bakar marah ha? Lah. Hampir kat Lata hampi isap dia punya Abu Bakar kata Adakah kami ini akan meninggalkan Muhammad Adakah kami akan lari daripada Muhammad dan tinggalkan dia? Itu tak mungkin. Dia tengok, dia tanya ni siapa? Mas'ud, ah, uh, arwah tanya ni siapa? Orang kata ni Abu Bakar. Dia tengok. Lepas tu dia duduk dekat dengan Nabi SAW. Budaya Arab. Bila dia cakap dengan orang, dia suka dia suka pegang janggut orang. tuan kalau pergi umrah atau pergi haji, nak tawak kan, jumpa tu Arab pegang janggut dia sikit, boleh murah sikit lah. Ini budaya Arab. Dia, dia suka pegang janggut. Ya, itu budaya dia. Jadi Urwah bin Mas'ud Dia main-main tangan dia dekat dengan Nabi SAW Dia nak pegang janggut Bila dia nak pegang janggut Nabi Di sebelah Nabi berdiri seorang lelaki yang dia pegang besi Bila dia dekatkan Tentu ada dengar dah Kutubah saya bab, bab apa ni? Udaibiyah Dah dengar nak ulang macam tak best lah Benda sama lah dah, dah dengar dah? Kutubah baru ni bab Udaibiyah Tak eh? Uh, saya tak suka ulang dua kali ni tak best jadi apabila uh, Urwah bin Mas'ud Dia dekatkan tangan dia Dengan janggut Nabi Ada seorang lelaki ni Dia ketuk besi tu kat tangan Urwah Urwah bila dia kena ketuk Ini budaya Arab biasa pegang janggut Orang ketuk tangan dia Lelaki yang ketuk tangan dia tu Kata kat dia jauhkan tangan kau ha, di, di, dalam dalam kitab-kitab sirah disebutkan dia kata akhir yadaka an lihyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam Jauhkan tangan kau daripada janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebahagian riwayat lain disebutkan dia kata qabla an tasila tasil Baik engkau kau jauhkan tangan daripada janggut Nabi sebelum tangan ni takkan kembali ke badan kau balik. Arwah bin Mas'ud bila didengar dia tanya, "Yang ni siapa?" Orang kata, "Ini adalah Al-Mughirah bin Syu'bah." Al-Mughirah bin Syu'bah dulu sebelum masuk Islam, dia ni dia ni perompak. Kerja dia buat apa? Dia masuk kampung orang. Dia pergi curi harta orang. Dia bunuh orang, dia lari. Itu kerja dia. Dia lagi gangster pada kita, kita sekarang masuk rumah. Masuk rumah, ya? Masuk rumah orang, curi barang orang, lari. Dia bukan masuk rumah, dia masuk kampung. Dia masuk kampung, dia curi, dia lari. Sampailah lah dia bunuh orang, dia lari pergi ke Madinah. Jumpa Nabi SAW. Pergi ke Madinah dengan barang-barang curi dia, dia bawa. Nabi kata, Islam kau aku terima. Tapi perbuatan kau, aku berlepas diri daripada dia. Arwah bin Mas'ud bila tanya, ni siapa? Mughirah. Dia kata, Mughirah ni baru yang taubat. Sudah jadi macam ni kan? Dia baru sahaja meninggalkan kesesatan dia. Lalu, Arwah bin Mas'ud, dia melihat satu pemandangan yang pelik. Bila dia melihat satu pemandangan yang pelik, dia balik kepada Quraisy. Kata Arwah bin Mas'ud. Kat mana? Lupa dah. Cerita-cerita hilang. Okey. Dia balik kepada kaum dia Quraisy, dia ceritakan kepada Quraisy saya nak bacakan sikit hadis daripada Sahih Bukhari. Kata Urwah bin Mas'ud bila dia balik kepada kaum dia, "Ai qaumi, wahai kaumku. Wallahi laqad wafattu 'ala al-muluk. Demi Allah, aku ni pernah masuk menemui raja. Waqad wafattu 'ala Qaisar wa Kisra wa Najashi." Aku pernah masuk berjumpa dengan Kaisar, Kisra dan juga Najashi. Wallah in ra'aitu malikan qad yu'adhdhimuhu ashabuhu ma yu'adhdhimu ashabu Muhammadin Muhammadan Arwah kata demi Allah aku tidak melihat seorang raja pun yang pengikutnya memuliakan dia sebagaimana pengikut Muhammad memuliakan Muhammad Wallahi in tanakhama nakhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum Fadallak biha wajhahu wa jildahu. Demi Allah, tidaklah ada setitik air liur Nabi sallallahu alaihi wasallam yang jatuh melainkan akan jatuh di atas tangan salah seorang daripada mereka. Lalu dengan tangan yang penuh dengan air liur Nabi itu mereka sapu ke muka dan kulit mereka. Ini tak ada orang buat dengan raja mereka. Melainkan sahabat buat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa itha amaruhum ibtadaru amrahu. Apabila Muhammad memerintahkan mereka mereka akan ber, ber ah, bercepat, ataupun terus mereka akan kerjakan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam Wa itha tawadda kadu yaqtatiluna ala wudhu'ihi Apabila Muhammad ini dia wuduk maka mereka ini hampir-hampir berperang untuk mengambil air wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tak ada orang buat. Kecuali Nabi. Wa takallama khafadu aswatahum indahu. Apabila dia bercakap, mereka merendahkan suara mereka di hadapan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yahidduna an-nazar ilaihi ta'dhiman lahu. Tidak ada seorang pun daripada mereka yang melihat terus ke mata Muhammad kerana memuliakan Muhammad. Mereka tak tengok mata Nabi. Mereka tangkap, cakap dengan Nabi, mereka tunduk. Kenapa? Mulia orang di hadapan mereka. Tuan-tuan. Ya, kemudian kemudian dia apa? Arwah ni cakap kat Reba. Muhammad telah bagi kepada engkau satu benda, satu pilihan yang engkau terima itu paling baik bagi kamu. Tuan-tuan nak cerita sikit. Sebelum kita sambung bab memuliakan ini. Para sahabat memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kemuliaan yang raja-raja lain tak dapat hanya Nabi. Hatta selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan ni yang depa bagi kat Nabi ni, yang ayat liuk Nabi depa angkat depa sapu kat kulit depa. Depa berebut nak ambil bekas wuduk Nabi. Bila Nabi gunting rambut, mereka ambil simpan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka letak di bawah bantai mereka. Apabila Nabi berpeluh, mereka perah, mereka simpan dalam botol peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan ni orang lain tak ada. Tak ada siapa dapat melainkan Nabi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, tak ada siapa ambil alih kemuliaan tu. Tak ada siapa simpan peluh Abu Bakar. Tak ada siapa simpan rambut Umar. Tak ada siapa berebut ambil wudhu Uthman. Tak ada siapa. Ini kenapa? Kerana itu generasi yang dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali mereka faham itu hak Nabi orang-orang yang di bawah pemerintahan mereka juga faham itu hak nabi. Tapi namun begitu mulia-mulia <coughs> nabi. Ha? raja-raja uh, naja, uh, besar, ah, ha? Hercules bila tanya, tanya kepada uh, apa ni? Uh, nabi punya uh, utusan, macam mana cara hamba bagi salam kat Muhammad? Mereka kata, kami bagi salam kepada Muhammad dengan assalamualaikum warahmatullahi. Macam mana Muhammad jawab salam hamba? Muhammad jawab salam kami dengan waalaikumussalam warahmatullahi. Ini dia Islam. Hebat nabi, mulia nabi, tinggi kedudukan nabi. Tetapi antara ham antara rakyat dan juga pemerintah kita sama. Rakyat jumpa pemerintah, assalamualaikum warahmatullahi. Pemerintah jumpa rakyat, assalamualaikum warahmatullahi. Tak ada double standard, tak ada double bahasa, tak ada jalan depan hang aku kena tunduk depan hang, tak ada hang tengah jalan aku kena berdiri, tak ada benda tu semua dia sama dengan mereka. Apa kerja Muhammad? Kerja Muhammad, kerja rakyat dia. Apa salam kepada Muhammad? Salam kepada rakyat dia. Kehormatan itu diberi, bukan dicari. Raja-raja yang mencari kehormatan, mereka tak dapat kehormatan. Ringan di bibir orang memuji mereka, tapi kehormatan hakiki mereka tak dapat. Tuan-tuan, lima tahun lepas, tuan-tuan kalau pergi Libya, Qadhafi ni bawah sikit daripada Tuhan pergi ke jalan mana yang tak ada gambar dia. 5-6 tahun lepas kalau pergi ke Syria, Bashar ni memang Tuhan betul. Tapi kehormatan itu hanya di lidah mereka. Apabila kehormatan itu dicabut daripada lidah mereka, mereka hentam dan katafi dibunuh dalam keadaan yang hina. Bashar pun tak lama lagi insyaAllah. Nabi SAW berbeza. Nabi mendapat kehormatan rakyat. Nabi tak minta. Nabi sebut banyak kali kepada rakyat, kamu jangan puji aku lebih-lebih macam orang Nasrani puji Isa. Aku tak mahu benda tu. Jangan buat begitu. Nabi sebut, aku harap mudah-mudahan kubur aku takkan jadi masjid. Binasa lah Yahudi dan Nasrani kerana itakhadu kubur anbiya'ihim masajida Menjadikan kubur Nabi-Nabi mereka sebagai masjid. Namun begitu, kedudukan Nabi ini mulia. Baik, tuan-tuan. Ini dua jam boleh pergi ni. Bila berlaku kisah itu, peristiwa itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam Lepas tu Quraish ni anak-anak muda Quraish. Apa mereka buat? Mereka datang dekat dengan penempatan orang Islam. Anak-anak muda ni memang gangster. Apa dia buat? Dia berbaling lembing, berbaling panah dan sebagainya. Cuba cari pasai. Menimbulkan kemarahan. Bagi orang lawan. Mereka suka lawan. Bila lawan mereka nak fight. Mereka nak perang. Apa Nabi buat? Nabi panggil Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pada ketika itu. Nabi panggil Umar. Sebab apa ni panggil Omar? Sebab Omar ni fighter juga. Sebab kita kata Omar hampir masuk dalam Mekah, habis bincang dengan mereka elok-elok. Abang dengan mereka, kita nak main masuk buat Umrah. Omar kata, Ya Rasulullah. Aku boleh pergi, tak ada masalah. Aku tak takut. Tapi kalau aku pergi, keputusan itu kurang tepat. Sebab apa keputusan kurang tepat? Sebab aku ni jahat. Jahat bukan kata jahat. Jahat. Jahat lah bukan jahat. Dia gangster. Omar ni fighter. Kalau aku pergi, mereka ni tak takut kat aku. Mereka ni tak hormat kat aku. Tak ada apa yang mereka perlu pertahankan daripada aku. Dan mereka tahu aku ni benci mereka sungguh-sungguh. Kalau aku pergi, mereka bunuh aku. Dia bukan takut mati. Dia fikir tentang keputusan yang lebih baik. Kata Umar. Ha? Walakin adulluka ala rajulin a'azzabiha minni. Wahai Nabi, aku nak tunjuk kepada engkau seorang lelaki yang lebih layak untuk menjalankan urusan ini daripada aku. Nabi tanya siapa? Umar kata Uthman bin Affan dia lebih layak. Sebab apa? Sebab di dalam Mekah itu ada keluarga dia. Senjata yang sama. Quraisy keluarga dia jangan sentuh. Kamu sentuh keluarga dia, tak kira. Beza agama pun dia lawan. Orang Islam tak macam tu. Ini senjata yang Omar bagi cadangan kat Nabi. Hantar Uthman. Dia tak boleh bunuh Uthman. Dan Uthman ini orang yang lembut yang dia tahu. Uthman adalah orang yang telah membangunkan Mekah dengan perniagaan dia. Mereka Quraisy duduk di Mekah terhutang budi dengan dia. Ampan jangan cakap banyak. Dia macam taiko dia pergi sana. Budak-budak mula Quraish hang jangan cakap banyak. Sebelum hang kena Mekah aku bagi naik Mekah ni. Omar kata hantar Uthman masuk. Jadi Nabi hantar Uthman untuk pergi kepada Quraish dan berbincang dengan mereka. Bila Uthman masuk, Uthman berjumpa dengan Abu Sufyan. Jumpa Abu Sufyan. Uthman beritahu yang kami datang ni, ini tujuan sebenarnya kami. Kami bukan nak perang, kami datang, kami nak umrah, kami nak balik kata kata uh, Abu Sufyan pada ketika itu in syi'ta an tatufa in, in syi'ta an tatufa bil bait fatuf uh, Abu Sufyan kata wahai ya Usman kalau hang rasa hang nak pi tawaf hang tawaf ha? kami bagi hang tak ada masalah hang tawaf hang balik Usman ha? pada ketika itu dia kata ma kuntula afal hatta yatuf bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Usman kata sama sekali aku tidak akan tawaf melainkan setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaf. Tuan-tuan, cerita sikit. Ini sikap para sahabat dah. Dia Osman ni dia pergi bukan sebab nak buat umrah. Kalau dia nak buat umrah semata-mata umrah, dia boleh buat umrah. Abu Sufyan bagi ke, dia hang buat umrah. Osman kata aku takkan buat umrah sampai Nabi buat umrah. Bukan tujuan dia apa? Begitu juga dengan Umar Al-Khattab. Umar duduk di hadapan Hajarul Aswad. Umar kata, Inni la'a'alam annaka hajar. لا تضر لا تنفع ولا تضر aku tahu hang ni batu hang tak bagi manfaat dekat aku dan hang tak bagi mudarat dekat aku wa illam anni raaitun Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk kalau tidak kerana aku pernah melihat nabi sallallahu alaihi wasallam cium hang aku tak cium hang ini sikap para sahabat keutamaan dia apa keutamaan dia adalah pada ittiba kemuliaan dia apa kemuliaan adalah pada mengikut jejak langkah nabi sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan, siapa berani cakap macam Umar depan Hajar Aswad? Orang berebut, orang berbunuhan nak pergi Hajar Aswad. Umar berdiri, Umar kata, Hang ni batu tak bagi manfaat, tak bagi mudarat. Kalau Nabi tak cium, aku pun tak cium, lalu dia cium. Kerana hidup mereka, mengikut sunnah itu keutamaan mereka. Sebab tu saya cerita sikit, kita kena bersyukur lah kalau kita rasa yang benda paling utama dalam hidup kita adalah mengikut sunnah Nabi SAW. Saya sebut di Pai terbung bulan lepas. Kadang-kadang kita salah Kita pun bukan alim ulama Kadang-kadang kita betul Kadang-kadang kita salah Kadang-kadang benda kita duk sangka sunnah tu bid'ah ah. Benda yang kita duk sangka bid'ah ah tu boleh Jadi dia sunnah kita tak tahu Tapi yang kuatnya apa? Yang kuatnya pada iltizam kita mengikuti sunnah Nabi SAW Itu yang penting Betul tak betul? Kita tak tahu Boleh jadi kita salah Musuh kita betul boleh jadi hari ni kita duduk betul je dengan orang. Kita kata yang aku buat ni lah betul. Dia kata hang tak betul. Yang kami buat ni betul. Paling kurang esok kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bagi tahu Allah, Ya Allah, aku buat ni semata-mata kerana aku nak ikut sunnah. Kita tak kata, Ya Allah, aku buat ni semata-mata kerana dah lama dah orang kampung aku buat. Aku pun berasa bertanggungjawab mempertahankan mereka. Kita tak kata macam tu. Kita tak kata, Ya Allah, aku buat ni sebab dia ni budak kecil tak Aku nak ikut dia, aku kena buat benda yang lagi sempoi. Kita tak kata macam tu. Betul atau salah, kita pun tak tahu. Yang kita tahu, ya Allah, aku buat ni semata-mata kerana aku cuba nak ikut sunnah Nabi. Boleh jadi aku betul, boleh jadi aku salah, tapi itulah perjuangan aku. Baik, Sambung balik cerita aku dah Jadi Osman apabila diberi tawaran itu kata Osman, kami tak mau. Aku tak mau buat selagi Nabi tak masuk. Pada ketika itu, sampai berita kepada orang Islam yang Osman telah dibunuh. Ha? Huh? Oh, sampai berita kepada mereka yang Quraisy telah membunuh Osman so, Bulih yeah. ya, nak minta ayat sikit harga. Ha, ini okey dah. Dah okey dah. Ni dia okey dah. Okey, masih. Okay. Baik, apabila sampai berita kepada orang Islam yang mana... Okey, terima kasih. Orang kata, Nabi tak campur minuman sejuk dengan panas. Ini eh? semua merepek. <laughs> Kajar nak buat fatwa benda Tentu Allah. Nabi tak campur tu, tak campur ni. Macam dia duduk sebelah Nabi makan. Baik, kita sambung. Baik, bila sampai berita kepada orang Islam, kata Osman dibunuh. Apa Nabi buat? Tuan-tuan, selama ni mereka jalan daripada Mekah Daripada Madinah mai ke Mekah Pedang mereka tersimpan di dalam sarung Mereka jalan memakai pakaian ihram Ihram yang macam kita pakai hari ni Dua keping, satu keping balut bawah, satu keping balut atas Itu yang mereka pakai Mereka tarik unta masing-masing dan juga kambing masing-masing Jauh di sudut hati mereka nak perang Tak ada persediaan perang, kami datang untuk umrah tapi apabila sampai berita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Uthman dibunuh, apa Nabi buat? Nabi kata, "La nabra hatta nunajizal qaum." Sekali-kali kami takkan pulang ke Madinah sehingga kami berperang dengan kaum yang ada di depan kami ni. Nabi letakkan tangan. Nabi panggil sahabat semua meletakkan tangan, kita angkat bai'ah. Sahabat tanya, "Bai'ah apa yang kita angkat?" Nabi kata, "Bai'atul maut." Kita sumpah setia untuk mati mempertahankan Uthman sebahagian sahabat pada ketika itu mereka kata Baya Rasulullah SAW, bayana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena nas ya kulun bayana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam maalal maut kata Jabir manusia menyangka bahawa kami mengangkat sumpah untuk mati bersama-sama dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tapi kata Jabir walakin bayana ala Allah nafir fa bayar na Rasulullah tapi kata Jabir sebenarnya bayah itu adalah untuk kami sumpah setia yang kami takkan lari. Tentang 1,400 orang. Bukan semua orang dengar perkataan Nabi. Tapi sumpah setia. Sama ada untuk kita mati ataupun kita takkan lari. Pada ketika itu Nabi SAW letakkan tangan satu lagi. Nabi kata yang ni untuk Uthman. Semua orang letakkan tangan mereka bayar. Ah. Nabi kata yang ni untuk Uthman. Mulianya Uthman. Kerana seorang lelaki utusan yang Nabi hantar. Sampai berita bahawa utusan itu dibunuh. Nabi tukar plan. Tak ada lagi umrah. Kita datang bukan untuk umrah, sekarang kita perang mereka. Kita lawan mereka. Kita tuntut bela di atas kematian Uthman. Ini kemuliaan Islam. Islam hidup dengan kemuliaan. Kau bunuh orang aku aku masuk dan aku lawan dengan kau. Bila sampai berita ini kepada Quraisy. Quraisy mereka takut pada ketika itu lalu mereka pun hantar utusan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu yang Uthman ni tak mati dia tak dibunuh. Misalnya mereka tahan Osman beberapa hari Osman ni tak dibunuh Dia masih hidup Lalu Osman balik kepada Nabi SAW Bila balik Masih lagi berlangsung ha, Perbincangan dan sebagainya Sehingga akhirnya Quraisy hantar Suhail bin Amr Suhail ini dikenali sebagai Seorang lelaki yang Dia membawa khabar baik Biasanya Tentang Quraisy ni mereka dikenali ya. Orang ni datang Orang tahu Oh dia ni dia suka uh, Binatang korban Kita bagi dia makan daging Orang ni datang, Nabi tahu, orang ni dia ni bahasa dia jahat, Maka layan cara jahat. Orang ni datang dia ni nak berbincang, kita bincang dengan dia. Orang ni datang Nabi tengok Suhail daripada jauh, Nabi kata laqad sahulalakum min amrikum. Telah dipermudahkan urusan kamu. Tentu sebelum tu Nabi kata kepada para sahabat, tidak ada siapa-pun yang memberikan kepada aku satu perjanjian yang memuliakan Allah, membesarkan Allah aku akan terima. Lalu datang Suhail kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berbincang untuk letak syarat untuk menulis apa ni uh, satu perjanjian antara orang Islam dan juga Quraisy. Apa perjanjian yang nak ditulis? Suhail duduk dekat situ. Nabi dengan para sahabat. Okey, Nabi suruh sahabat mulakan tulis Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Suhail kata, kami tak kenal siapa Ar-Rahman, kami tak kenal siapa Ar-Rahim. Macam mana tahu Allah tu bersifat dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Orang Islam ajar. Qul <tuhul> id'u Allah aw id'u Ar-Rahman. Allah tu dalam Quran, panggillah nama Allah dan panggillah Ar-Rahman. Jadi Ar-Rahman tu dipanggil dengan nama Allah. Kemudian dalam dalam cerita Sulaiman kan Allah turunkan ayat Allah cerita innahu <tuhul> min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ha? tulisan Sulaiman kepada raja perempuan kan dia tulis. Ini surat daripada Sulaiman dan ini daripada dengan nama Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Nabi pun baca Bismillahirrahmanirrahim. Quraisy tak tahu. Orang Quraisy panggil Allah macam mana? Macam kita baca macam doa masa doa tidur. Apa kita baca? Bismikallahumma. Itu semua Arab sepakat. Panggil Allah Bismikallahumma. Tapi Bismillahirrahmanirrahim orang Islam saja guna. Quraisy tak guna. Arab yang bukan Islam tak guna. Tuan-tuan, cerita sikit. Kita berhenti tak? Best juga Kita baca-baca sikit Kita cerita Baca-baca cerita Dua jam pun tak habis Tuan-tuan Kalau orang nak sibuk sekarang Isu nama Allah kan Saya lihat Apa yang digunakan oleh Nabi SAW Bismillah Dalam perjanjian Hudaibiyah ni Dia ada satu Satu rahsia di sebalik ni Bukan rahsia Ada satu hikmah Hikmahnya apa Kita push orang Untuk terima agama kita kita push orang untuk terima agama kita. Kita bukan defensif. Main bola ni kira macam Barcelona. Jadi kita jangan jadi macam Chelsea. Defensif, tu menang last minute gol sebiji. Itu tak patut. Itu bukan berani. Pasal <laughs> <sadar> penyokong Chelsea tak apa. <laughs> kita bukan defensif. Kita jangan bertahan. Apa Nabi buat dalam dakwah? Nabi push untuk terima agama kami. Hampa tak boleh terima semua. Hampa terima pak ni. Apa tak mau masuk Islam? Sistem Islam apa hidup di dalamnya? Yahudi di Madinah terima. Jadi dalam kes ni, Nabi kata, Bismillahirrahmanirrahim. Quraisy mereka hanya kenal Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata tulis macam kita tulis selalu Bismillahirrahmanirrahim Perjanjian antara kita dan mereka Kita sekarang terbalik Kita takut dengan orang lain Kita terlalu defensif Kita anggap yang ni aku punya agama Hang jangan masuk sikit pun Hang masuk, hang salah ini hak milik mutlak kami orang Islam. Hang jangan sentuh. Kita terbalik. Bukan setakat nama Allah. Nabi bagi tulis dengan Quraisy. Nabi suruh mereka guna Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dia pun tak mau. Nabi minta. Begitu juga. Ha? Ta'alau ila kalimatin wahidatin ala na'buda Nabi sebut kepada ahli kitab. Marilah kita bersama-sama kepada perkataan yang sama. Apa perkataan yang sama? Supaya kita tidak menyembah melainkan Allah. Kerana apa? Kerana ahli kitab sembah tiga. Nasrani sembah tiga. Mereka sembah Allah. Mereka sembah Isa. Mereka sembah Ruhul Qudus. Tiga benda mereka sembah. Nabi kata, mai kita sama-sama. Kita hanya sembah Allah sahaja. Kita terbalik. Kita kata, hang nak sembah tiga kan? Hang sembah tiga. Nama Allah pun hanya pakai. Itu sudah terbalik. Tak apalah. Ada masalah provokasi ke apa? Itu cerita lain. Tetapi ini bukan isu akidah. Siapa kata ini isu akidah? Dia ada masalah yang besar. Isu akidah apa yang Nabi benarkan dalam Hudaybiyah. Nabi tulis Bismillahirrahmanirrahim dengan Quraisy. Suhail kata tak boleh, tak boleh. Kami tak mahu. Bismillahirrahmanirrahim. Pada ketika itu, Nabi SAW kata kepada para sahabat, tulis Bismillahirrahmanirrahim. Sebab apa? Tak ada masalah. Kita pun panggil Allah Bismillahirrahmanirrahim juga. Cumanya, Rahman dan Rahim, kita ada. Mereka tak ada. Mereka tak mau Tak apa, mereka punya pasal. Kita pakai. Mereka tak mau Kita tulis Bismillahirrahmanirrahim nasiho para sahabat tulis bismillahirrahmanirrahim bismikallohumma dan selepas itu ditulis uh, perjanjian daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dikatakan tulis nama nabi sallallahu uh, alaihi wasallam hendak disebutkan hadza ma qada alaihi Muhammad Rasulullah ini antara perjanjian Muhammad Rasulullah dan juga Suhaib Suhaib kata Wallahi law kunna na'lam na innaka rasulullah ma sadadnaka 'anil bait wa la qatalnaka walakin iktub Muhammad ibn Abdullah. Suhail kata wahai Muhammad, kalau kata kami ni tahu bahawa engkau ni Rasulullah, kami tak halau engkau daripada rumah. Kalau kami mengaku yang engkau adalah Rasulullah, buat apa kami nak halau engkau daripada Baitullah? Dan buat apa kami nak perang dengan engkau? Lepas sembah Allah juga. Suhail kata kalau kami mengaku hang ni Rasulullah kami bagi hang buat umrah. Buat apa kami nak perang dengan hang kalau hang betul-betul ut utusan Allah? Suhail kata, "Tulislah engkau Muhammad bin Abdullah." Nabi kata, "Wallahi la Rasulullah wa in kadzabtumu wa in, in ni. Nabi kata, "Demi Allah aku ni adalah utusan Allah. Kalau kamu tak setuju dengan aku, kamu tak mau pun aku memang utusan Allah." Nabi kata kepada para sahabat, "Tulis Muhammad bin Abdullah." Nabi beralah dua kali. Sahabat kata kami tak mau. Kami nak tulis Muhammad bin Rasulullah juga. Nabi kata tulis Muhammad bin Abdullah. Dan sebahagian riwayat disebutkan Ali. Nabi tak mau. Aku tak nak tulis dia. Memang Muhammad Rasulullah. Nabi kita tulis Muhammad bin Abdullah. Depa tak mau, kami tak mau juga. Nabi kita tunjuk sat tang mana hangpa tulis. Depa mesti datang ni Muhammad Rasulullah. Nabi padam. Nabi padam sendiri. Tuan-tuan para sahabat depa ni buat ada angin juga. Bukan angin depa angin apa lah. Sahabat ni pun manusia, depa pun marah lah. Sebab tu dalam perang, ha? dalam perang Uhud kan. Nabi pesan kat para sahabat, "Ampa duduk diam, jangan ha? janganlah jawab. Quraisy panggil, "Mana Muhammad? Mana Abu Bakar? Mana Umar? Dah mati ke ya, semua?" Ah ha? Ibn Abi Quhafah mana? Ibn Abi Ka Ibn Kabsha, mana? Mana Ibn Khattab? Tiga-tiga orang ni mana dah mati ya? nabi ke? Tapi kata kat sahabat duduk diam, jangan jawab. Dia tak tahu kita ada kat mana. Sahabat ketiga tu mereka marah tak tahan. Omar kata, ini Muhammad, ini Abu Bakar duduk sini. Aku Ibn Khattab, kami tiga-tiga hidup. Kami dengar suara engkau. Sahabat marah. Lepas itu orang Quraisy kata, ah perang ini adalah ibarat hari. Satu hari menimpa kamu, satu hari menimpa aku. Omar duduk diam. Dia punya limit apa? Limit dia, dia geram. Dia jawab sekali nak bagi tahu Nabi hidup. Dah cukup dah. Omar pun duduk diam. Nabi kita jawab lagi. Dah start jawab, alang-alang jawab lagi. Omar kata, betul. Perang ni adalah hari. Satu hari atas hampa, satu hari atas kami. Tapi bezanya, Qutlana fil jannah wa qutlakum fil Kalau kami mati, kami masuk syurga. Kalau hampa mati, hampa masuk neraka. Itu beza kami dengan hampa. Beza dia apa? Bukan kata kita perang tiap, -tiap hari kita nak menang. Muhammad Ali pun last kali jatuh juga. Mana boleh perang tiap, tiap hari nak menang. Tapi beza dia apa? Hampa mati, hampa masuk neraka. Kami mati, kami masuk syurga. Jadi, Nabi pun Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersetuju pada ketika itu dengan perjanjian Quraisy. Nabi minta kepada Quraisy, baik kita tulis perjanjian, hangpa benarkan kami ah antakhallu bainana wa bainal bait Boleh tak uh, ah dengan kami ni hangpa benarkan kami untuk masuk menunaikan umrah. Quraisy Suhail kata kami tak boleh bagi tahu ni. Sebab kalau kami bagi tahu ni nampak sangat kami lemah dengan orang Islam. Orang Islam mai-mai kami terus bagi yang pemasuk. Moral Quraisy jatuh. Suhail kata kepada Nabi kami tak boleh bagi tahu ni. Kalau nak hangpa balik lu, nanti orang-orang luar akan kata oh Quraisy ni masih lagi in charge. Hang balik lu, tahun depan hang mai lain kami bagi. Meng Mengaburi mata orang lain supaya orang tak nampak yang Quraisy ni takut dengan Muhammad. Nabi kata okey aku tulis. Setuju. Perjanjian yang kedua. Kata Suhail, لا يأتيك منا رجل وإن كان على دينك إلا ردته إلينا. سهيل kata perjanjian yang kedua tidak ada seorang lelaki yang datang kepada engkau daripada anak-anak kami daripada hamba-hamba kami meskipun dia ini ikut agama engkau melainkan kau mesti kembalikan dia kepada kami. Apa isi perjanjian ni? Kita ulang sekali lagi. Tak ada seorang pun daripada anak-anak kami dan hamba tawanan kami yang lari kepada engkau walaupun dia ikut agama engkau engkau mesti bagi balik dekat kami bila sahabat dengar mereka kata subhanallah kaifa yuraddu ila al mushrikin wa qad jaa musliman sahabat kata maha suci Allah macam mana nak kembalikan dia kepada quraish kalau dia datang kepada kami sebagai orang Islam tuan, -tuan sahabat tahu dan nabi juga tahu dakwah nabi kepada Islam pertahankan orang Islam Orang tu peluk Islam, Nabi tolong dia, Nabi pertahankan dia. Tiba-tiba Suhail kata, boleh tapi dengan syarat. Kalau orang kami lari pergi Hang, walaupun dia ikut agama Hang, kena pulangkan balik. Sahabat kata, maha suci Allah. Tak boleh perjanjian ni, tak kena. Nabi SAW kata, okey aku setuju. Tuan-tuan, Nabi setuju. Dan seterusnya isi-isi perjanjian yang tak berapa apa ni. Tak berapa kontroversi. 10 tahun kita buat genjatan senjata Arab mana nak ikut kamu boleh ikut kamu Arab nak ikut kami boleh ikut kami Suka hati masing-masing kita tak berperang Dan juga tahun depan kamu datang buat umrah Tahun ni tak boleh Dan juga yang peliknya Quraisy minta lagi satu kelebihan Kalau ada orang-orang Madinah yang ikut hampa Tapi mereka nak lari kepada Quraisy Di Mekah Kamu mesti benarkan Tuan-tuan sahabat pada ketika itu bingung ini perjanjian passion apa ni? Ini amat nisfu pun boleh marah. Orang kami masuk agama hang, hang kena pulang balik. Orang hang lari mai kat kami tak payah pulang balik. Nabi setuju. Hikmah Allah Subhanahu Wa Taala yang orang lain tak tahu. Hanya Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam. Yang Allah ceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pada ketika itu Abu Jandal pada ketika itu Abu Jandal seorang lelaki baru belum tulis perjanjian Abu Jandal datang Abu Jandal kata ya ma'syaral ma muslimin uradu ilal musyrikin wa qad jiitu musliman ala tarawna ma qad laqitu Abu Janda kata wahai orang Islam adakah kamu nak kembalikan aku kepada musyrik sedangkan aku masuk Islam kamu tak lihat ke apa benda yang mereka bagi kat aku mereka seksa aku Abu Janda masuk Islam dia lari-lari mai Suhail tarik dia Nabi kata kita belum tulis perjanjian tak habis lagi bagi Abu Janda kat kami last sekali Suhail kata kalau Abu Janda lampau ambil kita batalkan perjanjian Tuan-tuan Tentera Islam lebih kuat pada ketika itu. Mereka boleh masuk dan mereka boleh serang Mekah. Mereka boleh menang. Tapi Quraisy buat perjanjian begini, Nabi serahkan Abu Jandal. Abu Jandal kata, "Wahai orang Islam, hangpa nak kembalikan aku kepada Quraisy ke?" Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Isbir wahtasib, wahai Abu Jandal, sabar dan juga berharaplah daripada Allah. Allah akan berikan kepada engkau dan orang-orang seperti engkau kharajan wa makhrajan, jalan keluar. Engkau kena sabar Abu Jandal." Abu Jandal bila ditarik oleh Suhaib bapak dia tarik. Umar radhiyallahu anhu jalan sebelah Abu Jandal. Umar kata, "Ya Abu Jandal, isbir. Wahai Abu Jandal, sabar. Innama humul musyrikun wa inna damu ahadihim damul kalb." Wahai Abu Jandal, sesungguhnya mereka yang tarik engkau ni adalah musyrik. Dan darah mereka adalah darah anjing. Umar jalan sebelah Abu Jandal. Umar kata, "Sabar Abu Jandal." Bila selesai perjanjian, Umar radhiyallahu anhu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amar kata ya Rasulullah. Alas Nabi Allah haqqan? Umar kata wahai Rasulullah. Betulkah engkau ini nabi Allah yang benar? Hmm. Nabi kata bala. Betul aku adalah nabi Allah. Amar kata alasna alal haqq wa aduna alal batil. Wahai Rasulullah. Bukankah kita ni duk ada di atas jalan yang benar? Musuh kita ni mengikut jalan yang salah. Nabi kata, Bala ya Amar. Hang ni Rasul ke ya Rasulullah? Nabi kata, betul lah kuadar Rasulullah. Bukankah kita punya jalan ni betul, dia pun punya jalan ni salah, wahai Rasulullah. Nabi kata, kita betul jalan kita betul, jalan dia pun salah. Umar kata, Falima nu'ti daniyata fi dinina idhan. Umar kata, wahai Rasulullah, kalau begitu, kenapa kita menerima kehinaan kepada agama kita? Sebab apa kita terima kehinaan ini? Kata Nabi SAW, Inni Rasulullah walastu a'sihi wa huwa nasiri. Wahai Umar, aku adalah Rasulullah. Aku tidak akan melanggar perintah Allah dan Allah pasti akan menolong aku. Umar kata wahai Rasulullah, bukankah engkau bagi tahu kat kami yang kau dah melihat mimpi engkau kita bukankah engkau bagi tahu kat kami yang kita akan masuk menunaikan umrah? Nabi kata betul. Tapi aku tak kata kepada engkau tahun bila. Aku kata betul kita akan masuk dan buat umrah tapi aku tak kata tahu bila. Sabar. <coughs> Maka Umar radhiyallahu anhu pada ketika itu dia dengar tapi dia belum yakin dengan jawapan Nabi. Dia fikir apa benda yang tak kena ni? Kenapa kita nampak lemah sangat kita terima perjanjian yang macam ni? Nampak tentu mungkin pada ketika itu Umar memikirkan nampak pada pandangan orang lain Quraisy telah menang. Umar pergi kepada Abu Bakar. Umar tanya kepada Abu Bakar. Wahai oh, Abu Bakar, bukankah dia ni Rasulullah? Abu Bakar kata betul. Wahai Abu Bakar, jalan kita ni betul dan jalan mereka salah kan? Abu Bakar kata betul. Umar kenapa apa siapa kita menerima kehinaan dalam agama kita? Abu Bakar kata dia adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita terima dia. Abu Bakar kita kat Umar pegang dengan apa yang dia bawa. Ha? Dalam hadis Bukhari disebutkan, "Ayyuhar rajul, innahu la Rasulullah wa laysa ya'si rabbahu wa huwa nasiruhu fastamsik bi gharazihi fa wallahi innahu al-haq." Abu Bakar kata kepada Umar, "Wahai lelaki, Sesungguhnya, dia ini adalah Rasulullah dan dia tidak akan melanggar keputusan Allah. Allah akan menolong dia. Engkau teruslah berpegang dengan dia. Teruslah mempertahankan dia. Wallahi innahu alal haq. Demi Allah, dia berada di atas jalan yang benar. Tentuan, Omar jumpa Rasulullah. Omar jumpa Abu Bakar. Jawapan sama. Nabi pada ketika itu, Nabi datang kepada sahabat di Hudaybiyah. Nabi cerita kepada para sahabat. Selesai kita takkan masuk Mekah. Settle. Apa kamu buat? Sembelih binatang kamu, binatang korban kamu dan juga cukur kepala kamu. Nabi kata kepada sahabat, Nabi tunggu. Nabi dia tunggu para sahabat ketika itu mereka fikir, mereka masih blur. Tuan-tuan, apa blurnya? Tuan-tuan bayangkan, 9 hari berjalan kita naik kapal terbang, bayangkan. Atau kita tak naik kapal terbang, kapal terbang senang kita naik kapal. Naik kapal jalan 9 10 hari, sampai sampai custom kata, oh, pasport check lagi 6 bulan nak mati pi balik, tak boleh masuk." Sebab lah kita tension. Ini bukan sikit punya jalan. Sembilan hari jalan. Tujuan kita nak pergi situ. Kita naik kereta nak masuk siang pun tiba-tiba tak boleh masuk. Kita marah. Apa ni orang ramai daripada Penang mangkit pagi-pagi tak boleh masuk. Kita membebel. Padahal dua jam setengah yang naik kereta. Kita bebel. Kita marah. Siap-siap tapi -siap, tak boleh masuk kita benda kecil macam mana kita marah dah pi siap buat persiapan yang memang cukup bagus pi pi tak boleh dapat jemputan kita pun siap-siap pi pi nak masuk-masuk orang kata ha nama tak ada dalam senarai kita marah aku pun susah-susah payah mai jangan kata nama tak ada dalam jemputan kita pi kenduri kahwin nasi dah habis pun kita mengamuk apa ni tuan rumah buat nasi tak cukup jemput orang ramai kita marah ini sembilan hari berjalan tujuan nak pergi umrah Sampai-sampai kat Hudaybiyah. Nabi kata, okey, dengar ni semua, settle. Perjanjian dah tulis, kamu cukur kepala kamu, kamu sembelih binatang korban kamu, selesai. Sahabat bela pada ketika itu. Apa kita nak buat ni? Sahabat tak cukur kepala, sahabat tak sembelih. Dia pada, tunggu apa kita nak buat. Nabi SAW pada ketika itu, Nabi Basuk jumpa dengan Ummu Salamah, isteri Nabi SAW. Bila Nabi jumpa Ummu Salamah, Ha, Nabi sebut kepada Ummu Salamah yang mereka ni membantah keputusan aku. Nabi tak apa, -apa seronok. Mereka bantah keputusan aku. Aku suruh mereka cukur, mereka tak cukur. Aku suruh mereka sembelih, mereka tak sembelih. Ummu Salamah kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, engkau keluar, engkau jangan cakap apa dengan mereka. Apa engkau buat? Engkau sembelih binatang kau sendiri dan engkau cukur kepala engkau dan kemudian mereka pasti akan ikut." Nabi pun keluar, Nabi tak cakap dengan sahabat. Nabi ambil kambing Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sembelih. Sebab so, Nabi orang Arab lah Nabi yang boleh ambil sendiri nak sembelih. Kita kena panggil tujuh orang kan tolong pegang kambing. Baru kita boleh sembelih. Kita seorang tak boleh nak sembelih. Nabi sembelih sendiri. Nabi panggil seorang mai cukup kepala. Bila sahabat tengok Nabi buat begitu dalam riwayat disebutkan mereka hampir berbunuhan sesama sendiri kerana berebut nak cukur kepala. Semua orang nak cukur kepala masing-masing. Tuan-tuan, balik kepada cerita tadi. Ini sahabat dan juga Nabi. Nabi jalan-jalan Nabi letih bulan puasa. Nabi kata ni cerita lain ah. Dia ya? kata, "Buka lah siapa nak buka puasa boleh buka. Tak ada siapa minum." Oh, mungkin boleh buka tapi tak payah buka kot. Lalah Nabi ambil Nabi minum, sahabat tengok, "Oh, boleh minum rupanya." Baru dia pun minum. Cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam itu paling tinggi. Mengikut sunnah itu paling tinggi. Lalu pada ketika itu, semua orang cukur kepala dan semua orang pada ketika itu selesai semua. Sembelih binatang mereka datang beberapa orang perempuan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha datang perempuan-perempuan-perempuan kata ya Rasulullah kami nak masuk Islam. Kami nak masuk Islam. Tuan-tuan, perempuan datang ni banyak sebab. Satu mungkin nak masuk Islam, satu lagi mungkin laki dia jahat dan lari ber lelaki dia. Lari ber lelaki dia, lala lari duduk Madinah terus. Tak jumpa terus laki dia. Ada perempuan macam-macam sebab nak lari. Datang jumpa Nabi. Bila datang jumpa Nabi Allah turunkan ayat Quran ya ayyuhallazina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajirat famtahinuhunna. Wahai orang-orang yang beriman, apabila perempuan muhajirat ni datang kepada kamu, kamu kena test mereka. Nabi tanya mereka, hang lari ni bukan sebab harta ke? Bukan sebab keluarga ke? Bukan sebab suami ke? Itu sebab apa? Bila mereka Nabi dah test, kami lari semata-mata sebab Allah dan Rasul, Nabi benarkan. Quraisy pada ketika itu dia pemain sekali lagi. Wahai Muhammad, kita dah tulis perjanjian dah. Kalau masuk Islam kena pulangkan balik. Bagi balik perempuan-perempuan kami. Nabi kita tak, tak, da, tak. Yang kita tulis dalam perjanjian itu adalah untuk lelaki. Yang kita tulis lelaki. Lelaki hampa yang lari mai sini kami pulangkan balik. Tapi perempuan tak termasuk. Perempuan masuk Islam aku ambil. Dan pada ketika itu Allah Allah turunkan hukum yang wa'a wala tamsiku bi'isamil kawafir dan janganlah kamu pegang dengan perjanjian dengan orang kafir Nabi iklankan pada ketika itu mulai hari ini tak ada orang Islam boleh kahwin dengan perempuan musyrikah. Perempuan musyrikah tak boleh kahwin dengan orang Islam. Apa sahabat buat? Sahabat pada ketika itu ceraikan semua isteri mereka yang masih kafir. Omar ceraikan dua isteri dia, ceraikan. Orang-orang yang masuk Islam, Nabi ambil mereka balik semula ke Madinah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ringkasnya ini yang berlaku ketika tahun ke-6 hijrah Perjanjian Hudaibiyah Saya nak cerita Tahun ke-7 sikit lah apa yang berlaku ha? Boleh tak? Yeah. Dah, dah sejam lebih dah kan? Panjang-panjang pula -panjang lagi Baik Tak apalah lain kali kita sambung lah. Tengok tak ada kuliah sirah lah kat sini Tak buat lagi Tengok-tengok ha? elok kita kena buat kuliah sirah Sebab Sebab ha? Kita mungkin belajar akidah Belajar akidah Belajar-belajar tafsir Belajar hadis Ini semua untuk ilmu tapi sirah ini dia ada satu kepentingan yang besar sebab itu dalam Quran banyak sirah Allah cerita tentang Nabi Nuh, Allah cerita Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, Imran, banyak surah-surah tentang sirah. Apa pentingnya sirah? Kita boleh belajar ilmu. Boleh tak ada masalah kita boleh belajar ilmu. Tapi kadang-kadang kita akan sampai satu peringkat yang kita tak ada benda yang menolak kita untuk terus belajar. Kita rasa bosan kadang-kadang kita rasa tekanan yang menimpa kita ini kuat dan kita kadang-kadang kita akan rasa yang kita berseorangan apa yang membantu pada ketika ini sirah membantu kita ha? sirah membantu sebab itulah ini ini juga kekuatan para nabi sebab tu tuan-tuan bila Allah cerita sirah banyak dalam Quran ni semua ni membantu nabi sallallahu alaihi wasallam bila nabi sedih Allah cerita wahai Muhammad engkau sedih betul engkau kena teruk engkau tak seteruk Nuh Nuh dakwah seribu tahun Orang mendustakan dia. Wahai Muhammad, engkau kena teruk. Musa juga kena teruk. Musa dihalau daripada tempat dia. Kena teruk. Wahai aku, aku berseorangan apa nama? Ismail juga berseorangan ditinggal oleh bapa dia. Tak ada siapa bantu. Yunus di dalam perut ikan berseorangan. Ini semua memberi kekuatan kepada Nabi. Orang mendustakan ajaran Nabi. Wahai Muhammad, Engkau orang dustakan engkau ni bukan benda ganjil. Engkau bukan first time kena dusta. Isa didustakan. Musa didustakan. Ini semua satu jalan. Jadi sirah ni menguatkan jiwa kita. Bila kita baca sirah, kita tahu, oh, hari ni orang semua dah kata kat aku macam-macam. Kita buka-buka sirah, kita kata, lah, rupanya bukan aku seorang kena kata. Orang lain pun kena kata juga dulu. Hari ni orang tak mau kawan dengan aku. Baca-baca sirah, lah, rupanya ada sahabat Nabi yang mati seorang-seorang. Tak ada siapa. Abu Zar mati seorang-seorang. Isteri dia kata, "Wahai Abu Zar, aku rasa rasa risau. Tak ada orang nak lalu kat kampung kita ni." Abu Zar kata, "Tak apa. Kalau aku mati, hang buat apa? Hang hantar, hang bawa mayat aku?" Abu Zar duduk di tempat dia, perempuan dia dengan orang gaji dia, Tiga orang je. Dia. dia kata kat bini dia, "Jangan risau. Kalau aku mati, hang bawa mayat aku, hang pergi duduk kat jalan. Ada orang lalu, hang tahan orang tu." Hang kata, "Ini Abu Zar." Bini dia tanya kat dia Tak boleh musim haji dah lepas dah orang tak lalu jalan ni Haji tahun depan baru orang lalu Berapa lama aku nak letak mayat hang tu pergi jalan Abu Tal kata hanya jangan risau Sebab aku mendengar Nabi SAW kata Orang yang Saya tak ingat hadis tu Orang yang sah, ada di kalangan sahabat aku Yang apabila dia mati berseorangan Dia disolatkan oleh Satu kumpulan manusia Abu kata tak ada orang lain dah berseorangan Tu sahabat-sahabat Nabi lain semua duduk kat Madinah Aku seorang yang duduk sini tak ada orang lain dah. Sebab tu Abu Dhar satu ketika bila dia masuk jumpa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Abu Dhar ni dia dia tak ada krisis dengan Uthman tapi dia zuhud. Orang duduk dengan Uthman dalam istana khalifah. Uthman tanya soalan. Kalau kata zakat dah bayar, hak Allah dah bagi. Oh, bukan pasal Uthman. Uthman dia sedekahkan banyak. Uthman tanya soalan dia. Zakat dah bayar, hak Allah dah bagi. Boleh tak harta nak simpan sendiri? Ada seorang lelaki. Bismillah. Ah, ada seorang lelaki pada ketika tu dia kata kau Uthman boleh ah tak ada banyak kita simpan harta sendiri Abu Dharr duduk dalam dalam istana Uthman dia pukul orang dengan kayu dia pukul-pukul Uthman kata ittaqillah ya Abu Dharr wahai Abu Dharr bertakwalah kepada Allah Abu Dharr membebel ketika itu dia kata takkah engkau dengar Allah kata wayut'imuna ta'ama ala hubbihi orang yang memberi makan kepada orang lain makanan yang mereka suka wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasaasah Orang Ansar menderma, melebihkan orang lain walaupun mereka juga ada keperluan. Abu Dhar kata, tak baca ke ayat ni? Ayat ni semua suruh bagi harta yang macam kita ada. Uthman bila bila Abu Dhar keluar pada ketika tu, dia marah, marah, marah dia keluar. Asalnya Uthman tak panggil masuk. Ibnu Abbas nampak Abu Dhar duduk depan pintu pemerintah. Dia tak masuk. Ibnu Abbas tanya Uthman, kenapa tak panggil Abu Dhar masuk? Abu Dhar kata, Uthman kata, nak panggil, panggil. Dia panggil Abu Dhar masuk. Panggil-panggil lepas Abu Dhar bising-bising dia pun keluar. Osman tanya kat kat Abu dekat dekat apa? Ibnu Abbas. Lah ni hantau sebab aku tak panggil dia masuk. Kenapa kata aku tahu. Dia keras mengikut sunnah. Keras dalam bersedekah. Bila dia mati dia duduk seorang-seorang Dia kata kat bini dia hantar jangan takut. Aku mati hang buat keluar mayat aku hang letak kat situ. Bila Abu Dhar mati. Bini dia buat apa? Bini dia dengan hamba dia pun balut-balut dia dengan kain kapan keluar. Keluar duduk kat jalan datang satu rombongan orang yang ramai kepada dia. Ramai datang Isteri dia tahan Tahan-tahan orang tanya siapa ni Orang kata ni suami aku mati Nama dia Abu Dhar Lelaki tu menangis Siapa lelaki tu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Qari'ul Quran Pembaca Al-Quran Abdullah bin Mas'ud menangis Orang tanya Abdullah bin Mas'ud Pasti paham menangis Abdullah bin Mas'ud kata Sadaqa Rasulullah Betul perkataan Nabi kami pergi perang tabuk, kami pergi perang. Dia duduk belakang. Dia lambat sampai. Unta dia gemuk masa tu lambat sampai apa dia buat? Dia turun unta, dia tarik unta. Unta tarik dia lambat sangat, dia tarik unta. Nabi duk jalan-jalan, orang kata, Nabi, orang ni tak main lagi. Nabi kata, tak apa, dia nak main-main, dia tak mau main sudah. Nabi jalan, orang ni tak main lagi. Nabi kata, tak apa, nak main-main, tak mau main, main sudah. Sampai orang kata, Ya Rasulullah, Abu Dhar tak main lagi. Nabi slow. Nabi nampak orang jalan daripada jauh Duk tarik unta. Nabi kata, La'allahu Abu Dhar. Aku harap Abu Dhar yang main. Datang-datang betul-betul Abu Dhar datang. Nabi sebutlah hadis Abu Dharr ini dia ini yamshi wahdah dia jalan seorang-seorang yamutu wahdah dia mati nanti seorang-seorang wa yub'ath wahdah dia akan dibangkitkan berseorangan di hadapan Allah bila Ibnu Mas'ud bila dia sampai sampai dia menangis dia kata betul kata Nabi kami jalan perang satu kumpulan dia jalan seorang-seorang dia akan mati seorang-seorang dan dia akan dibangkitkan seorang-seorang Allahu akbar Jenazah dia disolatkan oleh sekumpulan pembaca Al-Quran Diketua'i oleh Abdullah bin Mas'ud Tuan-tuan, itu pentingnya bila kita baca sirah Bila kita baca sirah, kita tahu yang aku bukan seorang-seorang Yang aku kenal ni, orang lain pun kenal, boleh tahan juga macam aku juga Tadi tuan-tuan, kalau ada masa, jumpa sahabat-sahabat kita, ustaz-ustaz mana-mana Kena buat kuliah, kuliah sirah sikit sebanyak Tapi biasalah sirah ni Sirah ni Sirah ni sejarah lah, kita tahu sejarah ni Kadang-kadang sejarah ni kita kena jiwai Bismillah Saya duduk sekolah kan Kita kita semua pergi sekolah Kita belajar sejarah kan Tapi kadang-kadang tak masuk pun Sebab kita duduk hafal Isi perjanjian Hudaibiyah Kita tulis Yang pertama Yang kedua Yang ketiga Yang keempat Kelima Cukup SPM Keluar soalan perjanjian Hudaibiyah Kita pun jawab Isi dia 1, 2, 3, 4, 5 Lepas 5 tahun Satu haram apa-apa kita tak ingat Selesai dia sejarah tak dia belajar je tu sejarah kita kena jiwa sejarah. Para Maiswara masuk Melaka kita pun hafal. Lepas SPM mati, para Maiswara pun mati sekali. Dia tak leh. Sejarah ni kita kena hidup dalam sejarah. Sebab tu kita bila baca al-Quran, kisah-kisah para nabi, kita ulang-ulang baca, dia bagi kekuatan jiwa kepada kita. Baik, sambung pada tahun ke-9 Hijrah. Saya ingat saya tak mau panjangkan cerita sikit ya tahun ke-9 ni. Tahun ke-9 Hijrah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi menunaikan umrah semula. Bila Nabi pergi menunaikan umrah juga di bulan Dhul Nabi dah eh 9 pula lompat 2 tahun. Tahun ke-7 Hijrah. Okay? Nabi pergi semula bersama dengan sekumpulan para sahabat untuk menunaikan umrah. Bila Nabi nak masuk. Bila Nabi lalu tetap antara Madinah dengan Mekah ni adalah tempat penempatan orang dan sebagainya. Nabi arahkan sahabat untuk kuatkan suara dengan talbiah. Jadi sepanjang perjalanan tu para sahabat semua labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak kami menyahut seruan Allah kami menyahut seruan Allah tidak ada sekutu bagi Allah sesungguhnya segala pujian segala nikmat dan juga segala kerajaan milik Allah kami menyahut seruan Allah Tuan-tuan, sepanjang perjalanan ni ramai orang lalu penempatan orang semua. Mereka sebut, kami datang ini kerana menyahut seruan Allah. Tinggi suara mereka dengan talbiah. Orang Quraisy ketika itu, mereka ni Quraisy ni niat dia jahat lah. Eh? Dia eh, pergi tahu kat orang kampung Quraisy. Ah, ni yang akan datang kepada kamu ni satu kaum yang mereka ditimpa oleh Huma yasrib. Mereka ditimpa oleh demam. Mereka pergi ke Madinah, mereka jadi lembek, jadi tak kuat pergi tempat ni mereka hidup makanan tak cukup ke apa kan mereka jadi lembek tak kuat jadi apa Quraisy buat pembesar Quraisy semua belah orang-orang kecil ni mereka fikir macam mana lembeknya orang Islam boleh pergi Madinah mereka apa, sembunyi di atas bukit-bukit sembunyi di rumah-rumah mereka untuk nak tahu orang Islam macam mana lembek sangat ke depa ni tapi apa yang berlaku bila Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk orang yang memegang uh, tali unta Nabi SAW Qaswab yang tahun lepas berhenti tu Unta yang sama Orang yang memegang unta Nabi ini, ha, tuan sebelum cerita sikit, sebelum sambung. Dia pedang-pedang Nabi, binatang-binatang tunggangan Nabi, semua ada nama. Nama ni tak ada bukan sunnah pun sebagai satu kemuliaan. Ha? Pedang kita, kita bagi nama kat dia. Boleh kan? Ya? Kereta kita, kita bagi nama. Kereta kita warna kuning, kita bagi nama Hello Kitty ke apa-apa. Jadi, nama ni sebagai tanda, tanda orang benda tu dihargai lah. Motor kita, kita berubah nama. Boleh lah ya, nak bubuh nama Ha? Unta Nabi nama Qaswa Nabi datang bawa Qaswa Abdullah bin Rawahah Dia pegang tali Unta Nabi di jalan Bila dia jalan Dia bacakan syair Apa yang dia baca? Khalu banil kufari <Ses> an sabilihi <Ses> Anak-anak kepada orang kafir Jauh kamu daripada jalan dia Khalu fakullu khairin fi rasulihi Tinggalkan kami Kerana segala kebaikan Adalah pada rasulnya Ya Rabbi Inni mu'minun biqilihi. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah membenarkan perkataan Nabi ini. A'rif haqqallah fi qabulihi. Aku mengetahui hak Allah. Nahnu qatalnakum ala ta'wilihi. Kami sekarang ini datang untuk memerangi kamu kerana takwilan mimpi Nabi kami ini. Kama qatalnakum ala tanzilihi. Sebagaimana dahulunya kami memerangi kamu dengan tafsirihi dengan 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 apa tanzilih dengan al-Quran. Maksudnya kami datang ni bukan saya saja. Kami ikut perintah al-Quran. Hari ini kerana mimpi Nabi ni kami datang kami lawan kamu. Sebagaimana dahulunya kerana al-Quran kami datang kami perangi kamu. Darban yazilul ham an maqilihi. Kami akan memukul kamu dengan pukulan yang akan memisahkan kepala daripada badannya. Wayudhhilul khalil an khalilihi. Pukulan yang akan menyebabkan kekasih melupakan kekasihnya. Abdullah bin Rawahah dia pegang tali unta Nabi dia alunkan syair ni orang Quraisy bila tengok dia dengar ini apa punya gangster ni kuat mereka masuk mereka bukan lemah mereka jalan masuk ke Mekah dalam keadaan takbir ha? dalam keadaan talbiah sehingga Nabi SAW masuk ke Masjidil Haram Nabi masuk Nabi perintahkan Nabi Nabi masuk Nabi tahu orang Quraisy duduk di atas bukit-bukit di keliling Mekah sekarang bukit di keliling Mekah dah kurang lah sebab orang besar kan, kan? Tapi dulu di keliling Mekah ni bukit Mekah ni lembah Jadi Di keliling Masjidil Haram Orang naik di atas bukit Orang daki sana daki sini nak lihat orang Islam Nabi tahu Nabi tahu daripada tengah melihat Apa Nabi buat? Nabi perintahkan kepada para sahabat Semua Irtibak Laki sahaja Irtibak Apa maksud irtibak? Tentang yang pergi umrah biasa kan Kita Kain ihram kita tu Kita Turunkan kain tu Di bawah ketiak kanan Kiri kita menghadap Kaabah, betul? Kita angkat tangan kanan masa kita nampak Hajar Aswad kan? Allahu Akbar. Jadi yang kanan ni kita buka. Bagi nampak masa. Tapi tujuan dia apa kan? Bagi nampak masa. Kalau kita tutup semua, kita nak lari susah. Tertutup. Jadi bila Nabi suruh buka, artinya kita boleh lari ya. Tangan kita boleh gerak. Nabi perintahkan para sahabat semua ittiba. Turunkan ni, angkat. Jadi tangan kanan terbuka. Nabi perintahkan para sahabat, tiga pusingan pertama kamu lari. Rebel. Macam jogging lah, ya, berlari-lari anak. Para sahabat berlari-lari anak. Bila sampai antara rukun Yamani dan Hajarul Aswad, dua benda yang kita disunahkan untuk eh, pegang, rukun Yamani dan Hajarul Aswad kita cium. Bila sampai kat situ, Nabi suruh para sahabat jalan. Sebab apa? Sebab mereka duduk di arah yang sebelah sana. Rukun uh, Iraqi dengan Syami. Jadi, di antara rukun Yamani dengan Hajarul Aswad, mereka tak nampak. Jadi Nabi Arang ada sini yang berjalan. Lepas dia rasuat, lari balik. Quraish bila tengok ke atas bumbung-bumbung, bumbung-bumbung eh, rumah mereka atas bukit, Quraish kata, ini pelik ni. Bukan kaum yang lemah. Kami biasa tawaf, kami lenggang. Quraish tawaf lenggang. Orang lain tawaf, laki bogeh. Lenggang main-main. Tapi mereka ni datang jogging. Quraish kata, ini bukan lemah, ni terlebih kuat. Tangan mereka terbuka, mereka jalan dalam keadaan lari mereka. Quraish tak dah Mereka ni bukan kena penyakit. Mereka ni memang kuat. Jadi tuan-tuan, uh, sebab tu lepas tu dalam dalam haji wadah, Nabi SAW, Nabi teruskan. Nabi terus arahkan para sahabat untuk berlari pada tiga pusingan pertama dan kemudian jalan. Sebab tu kita kata, sekarang ni kita pergi. Quraish tak ada dah Ustaz. Quraish tak duduk atas bumbung masjid. Atas bumbung masjid ada speaker je ya, dengan lampu. Kita lari juga. Sebab apa? Ketika haji wadah, Nabi terus berlari. Jadi tuan-tuan, saya ingat saya tak nak panjangkan tentang apa ni umrah tahun ke-7 hijrah mungkin setakat ni dulu pengkhusian kita sedikit sebanyak hari ni insyaallah kalau ada masa nanti kita boleh cerita sikit pasal apa umrah saya buat di Qatar apa ni umrah mengikut mazhab Syafie nanti lah kalau ada masa bila saya balik kita buat sekali ya bab umrah ni tuan-tuan sebenarnya kalau cerita sikit pasal umrah yang nabi buat ni umrah ni mudah nabi tak ada buat khusus umrah bismillah kita buat kursus ni eh, sampai kadang-kadang apa -kadang macam-macam benda kita ajak apa benda, benda tak perlu ajak pun kita ajak lafaz niat tukar mazhab semua kita bubuh baluh dia nabi tak ajak orang umrah bila nabi ajak orang umrah dia jalan dah keluar daripada Madinah sampai Dhul Hulaifah berhenti dekat Miqat baru nabi ajak itu pun banyak benda yang kadang-kadang sahabat tak tahu time tu baru tanya nabi ada orang sampai kat Miqat dia pi beranak dia tanya Nabi, macam mana kalau beranak? Nabi kata kalau beranak buat semua benda, mandi macam orang lain mandi tapi lagi tak suci tak boleh tawaf. Sahabat pun tahu, oh macam ni kiranya. Budak kecil baru beranak nak buat apa? Jalan. Budak-budak boleh tak boleh? Nabi kata boleh. Umrah dia dikira sah. Tapi nanti dia besar dia kena buat sekali lagi ya. Umrah wajib dia belum sempurna. Mudah perjalanan Nabi. Orang tanya Nabi jawab pada ketika itu. Perempuan haid, Nabi kata buat macam mana orang lain buat jangan tawaf je. Sahabat nampak Nabi solat, sahabat solat. Sahabat nampak Nabi tawaf macam mana? Sahabat ikut tawaf macam Nabi. Sahabat nampak Nabi ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'i macam mana? Sahabat sa'i macam Nabi. Jadi nak kata mai cerita ni mudah. Ada benda yang Nabi tak ajak pun, Nabi buat sahabat tengok. Nabi minum air Zamzam -zam berdiri. Dalam hadis dari Ibn Abbas, sahabat minum air Zamzam -zam berdiri. Sebagian daripada mereka. Jadi itu perjalanan Nabi. Dia mudah, senang. Kusu panjang-panjang pelik-pelik ni tak perlu Perlulah Bel untuk kita mantapkan ibadat kita dan sebagainya Tapi ibadat ni mudah Tak payah kita bawa sampai buku apa ni Flashcard kan Doa pusingan pertama Baca pusingan pertama tak Pusing Doa pusingan kedua Kak Lee pula pusingan kedua Baca pusingan kedua Sampai pusingan ketiga Dia duduk ingat Aku start baca doa ni masa Mula pusingan ke hujung pusingan Dia pun tak tahu Dia dah jadi blur dah. Sebab tawah dia duduk ingat pusingan berapa Ya pun bubo bubur bubur ni payahlah. Tengah duk tawaf orang ramai, buku dia terjatuh. Orang duk tawaf lari, dia berhenti. stop, stop, stop. Kutik buku dia dulu. Buku ni penting. Sebab apa penting? Buku ni bukan tawaf saja, lepas tawaf nak pakai lagi. Ini semua tak payah. Nabi tak buat. Tawaf, ha, sebahagian daripada salaf mereka maka tawaf muka-muka lari tawaf ni, laju sikit Mereka baca, "Rabbighfir warham watajawaz amma ta'lam ta innaka antal a'zul akram." Ya Allah, ampunkan aku, rahmati aku. Dan lebih kuranglah dengan aku benda-benda yang ah ha? wa tajawaz amma ta'lam, benda-benda yang kau tahu aku tak tahu, kau lebih kurang dengan aku. Innaka antal a'zul akram. Engkau paling mulia dan engkau yang paling pemurah. Jadi, sebahagian sahabat, orang lain tak baca. Bila lalu-lalu, sahabat nampak oh dekat rukun Yamani Nabi pegang Kaabah. Kita pun pegang Kaabah. Oh dekat Hajar Aswad Nabi cium. Kadang-kadang sahabat nampak dengan tongkat Nabi. Nabi sentuh Hajar Aswad. Nabi cium tongkat tu. Oh, macam ni cara dia. Nabi tawaf jalan kaki. Kadang-kadang Nabi naik unta, sahabat tahu. Jadi, ringkasnya perjalanan Nabi SAW cukup mudah. Ada orang mati, tanya Nabi, Ya Rasulullah ni dah mati nak buat apa? Nabi kata, dah mati, jangan tutup kepala dia. Jangan tutup kepala dia, pakaikan pakaian ihram dia, tanam dia macam tu. Sebab apa? Sebab Nabi kata nanti dia akan dibangkitkan Mulabian dalam keadaan Talbiah. Sahabat pun tahu Oh dalam ihram kalau dia mati buat apa? Tanam dia macam tu Contohnya hidup sahabat ni cukup-cukup Mudah Jadi kita kena baca sirah. Kita nampak Dan sirah ni menangkumi banyak benda. Dengan sirah Kita belajar hadis juga. Kita belajar tafsir Juga. Sebab tu sebagai Ulama' kata kalau mati ibadat ni Apa ni? Bismillah sebagai ulama kata mati dalam ibadat ni orang tu akan dibangkitkan dalam ibadat juga sebagaimana hadis nabi ketika talbiah sahabat tengah talbiah dia mati nabi kata dia akan bangkit dalam keadaan talbiah begitu juga sebagai ulama kiaskan kalau kita tengah solat kita mati kita bangun dalam keadaan kita tengah solat dalam keadaan puasa ya Uthman bin Affan sahabat Uthman bin Affan ni rumah dia ni dikawal oleh oleh orang-orang Khawarij nak bunuh dia para sahabat ketika tu mereka hantar kau hantar anak-anak masing-masing duduk keliling umat Uthman. Jaga umat Uthman. Jangan pergi khawarish masuk. Sampai Uthman tidur. Uthman tidur. Malam tu dia mimpi dia jumpa Nabi SAW. Dia jumpa Abu Bakar. Dia jumpa Umar. Dia jumpa Uthman. Apa mereka kata? Mereka kata sum. Satuftira'in indana fil jannah. Puasalah wahai Uthman. Kerana engkau akan berbuka bersama-sama dengan kami di syurga. Uthman ketika itu dia mangkit pagi. Dia puasa. Dia kat semua orang. Apa semua balik? Tak payah jaga. Dan dia dibunuh ketika dia sedang berpuasa. Uthman dibunuh teruk. Riwayat disebutkan muka dia orang tak kenal. Orang cambuk Muka dia pecah. Muka Uthman Khawarij bunuh dia. Tapi dia mati ketika menunaikan ibadat. Jadi mudah-mudahan Allah menjadikan kita juga mati dalam keadaan sedang menunaikan ibadat. Setakat inilah kita berhenti untuk hari ini. InsyaAllah ada kesempatan nanti kita lagi Subhanakallahumma wabihamdik. Oh. Syahadullah ila ila ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.